Ha ha ha, nampak macam berhenti dah tu. Ha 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 ha. Berhenti, berhenti. Ha, Allah. Game ronda orang yang terlanggar aksiden. Selamat datang ke dalam channel Orangi 99 dan hari ini Orangi akan main game Lebuh Raya dan akan jadi peronda Lebuh Raya bersama The Power FIFA, di mana Orangi beli game pass yang baru ada dalam game Lebuh Raya, iaitu Camp Peronda. Dia sama macam peronda Lebuh Raya dalam real life lah. Jadi kita akan jadi peronda Lebuh Raya lah. Sekarang kan minggu-minggu akhir berpuasa, jadi ramailah akan pulang ke kampung. Jadi FIFA, mari kita tukar pakai kita. Kita akan bertugas malam ni untuk membuat roadblock. Kita nak pantau lah jalan raya ni untuk keselamatan lalu lintas. Nak tahan yang mana tak ada lesen. Kita nak tahan . Yelah, biasalah orang tak ada lesen ni sekarang berani je masuk Lebuh Raya. Okay. Oh, FIFA, handsome FIFA. Oh, tengok sikit FIFA. Oh, kelas. Cuma orang ni je baju terlebih sebab orang ni makan banyak sangat, buncit. Okey, apapun, kita akan ambil highlights kita untuk buat Roblox dulu. Okey, FIFA, malam ni kita nak buat Roblox dekat mana, FIFA? Kita akan ikut arahan ketua FIFA, ketua kita. Okey, jadi kita buka dulu highlights. Tengok kan, highlights dia kelas tau. Toyota highlights. Okey, kita spawn dulu, right? Alright, okey, kita spawn dulu. Mana highlights orang ni? Ini dia highlights orang ni. Okey. Okey, okey, salah. Kita salah naik seat. Betul. Kejap FIFA. Saya budak baru. FIFA dah lama dah kerja sebagai ni. Okey. Okey, jom kita bergerak. Kita akan buat Roblox dulu. Apa FIFA cakap tu? Press J. Okey. Kita buka lampu. Alright. FIFA, mari kita nak buat Roblox dekat mana? Biar semua orang yang nak balik kampung tu terkejut. Biasanya kalau balik kampung ada Roblox lah orang takut. Sebab jam akan panjang sekali kan, sebab nak check sesuatu kan. Itulah dia tugas, slow down. Okay, kita steady je, slow down. Okay, FIFA, nak buat Roblox kat sini ke? Depan lagi ke? Depan lagi, bos. Okay, nampak gayanya FIFA macam dah masuk emergency lane. Mungkin dia nak buat dekat kawasan-kawasan sini dah tu. Alright, kita break. Kawasan situ. Okay, kita bagi signal ke kiri, FIFA. Signal ke kiri. Alright, signal ke kiri. Kita bagi signal ke kiri. Okay, untuk bagi signal kiri, kalau dekat dalam PC boleh tekan T. Okay, kita tekan lagi sekali T. Okay, lepas tu kita offkan lampu. Alright, all lampu off. Dan kita tekan parking. Alright. Okay FIFA, tekan parking. Alright FIFA, jadi jom kita letak kon. Kita buat Roblox sekarang. Alright, set up. Okay. Alright, set up sekarang. Okay FIFA, nak set up macam mana ni? Nak set up macam straight ni Straight. Okay, set up straight saja. Okay. Alright. Blok sini. Okay, blok sini. Okay, okay. Jarak macam ni. Okay, jarak macam ni. Okay, jarak macam ni. Okay. Jarak macam ni. Okay. Bos. Alright, bos. FIFA bos orang ni. Jadi, orang ni kena ikut arahan bos. Okay, jap. Orang ni kena betulkan dia. Jap. Dia macam tak rotate ni. Baru sama. Okay. Kita susun cantik-cantik lah untuk ni. Sebab untuk keselamatan peronda Lebuh Raya okey. Kita susun dulu. Okey. Ha. Kan cantik gini. Ha. Bos, dah siap susun bos. Okey bos. Kita dah boleh berjaga kan bos? Okey. Alright, jadi sekarang ni kita kena tunggu kenderaan je lah lalu sekarang ni. Kita akan berjaga dulu dekat sini. Jadi orang ni terpaksa soal siasat. Dah subuh dah bos. Bos, kita tak sahur bos. Tak sahur bos, tak apa. Demi menjalankan tanggungjawab yang hakiki, sahur tu kita lupakan sahaja. Kita sempat minum air je. Okey, sekarang ni kita kena berjaga daripada pagi sampai lah malam buat Roblox ni. Okey FIFA, kita tunggulah kenderaan datang. Okey, sekarang ini masih lagi tiada kenderaan. Daripada subuh tadi kita set up, mungkin diorang tak balik kampung lagi kot. Diorang merancang perjalanan lah sekarang ni. Sekarang ni ada camp ronda bantuan, iaitu Adib yang membantu menjaga di sini juga sebenarnya. Jadi masih lagi tak ada kelihatan kenderaan yang lalu lalang di sinilah. Agak pelik lah, kenapa dia orang tak nak balik kampung ni? Sedih betul lah FIFA, kita hari raya pertama kena berjaga kat sini kan. FIFA balik raya ke tahun ni? Balik raya mana ni? Negeri mana tuan? Tuan balik raya mana? Allah tuan, ada kon atas tu tuan.
Orang Nogori. Orang Nogori. Ha. Tuan Adib, Inspektor Adib. Datuk eh. Orang ni pun dapat gelaran datuk tau. Orang ni terharu sebenarnya. Ah, Datuk, Datuk Adib. Macam mana Datuk Adib? Balik raya mana Datuk? Ah, kita sambil tengah menunggu kenderaan ni. Ah, guys, bersiap sedia ada kenderaan. Ah, bersiap sedia ada kenderaan. Kita akan soal siasat Adib balik Kedah. Oh, okey. Nasib baik. Okey. Alright, okey. Sini, cik. Tuan sini, tuan. Masuk. Tuan ni daripada lesen ke tak ni? Macam tak betul je orang ni. Berhenti. Okey, guys, tahan dia. Dia mabuk ni. Guys, tahan. Encik, turun. Ya Allah. Encik, turun. Sila beri kerjasama. Allahu Akbar. Okey, guys, tahan dia. Alright, encik. Ya Allah, dia ni betul-betul. Turun. Okey, bawa masuk dia dalam kereta. Ish. Bawa kereta. IC, cik. Nak minta IC kejap. Okey, jangan terus tahan dia. Hai, Assalamualaikum, cik. Assalamualaikum. Encik, boleh saya tunjuk IC? Tengok IC, encik. Encik siapa ni? Encik Zulu ni nak tunjuk IC. Boleh tunjuk IC, encik? Wah, bagus. Encik nak balik kampung mana ni, encik? Balik kampung ke negeri mana ni, encik? Oh, Kelantan ni boh. Okey. Encik, hati-hati, encik. Perjalanan. Okay, boleh terus jalan, encik. Boleh terus jalan. Okey, bye-bye. Hati-hati di perjalanan. Bagus dah Encik Zulu ni. Dia bawa kenderaan nak balik Kelantan. Hai, dah check encik? Wah, amboi. Pak Ustaz, saya kita dah tunjuk IC kat depan belakang sana. Okey, boleh lalu, cik. Alright, terima kasih Encik Yusof. Okey, ha. Dah tunjuk IC, lesen dah? Tunjuk IC boleh, encik? Belum, boleh buka IC? Boleh buka IC kan, encik? Encik nak balik kampung mana ni? Tak ada IC? Awak orang mana ni? Orang Malaysia ke orang mana? Allahu Akbar, orang Afrika. Okey lah, encik. Bawa hati-hati ke perjalanan eh. Ada lesen eh? Ada eh? Okey, boleh jalan teruskan. Wow, kereta Myvi. Hai, Abang Zek. Nak balik mana? Negeri mana ni, Abang Zek? Hai, Abang, saya wakil. Oh, Datuk. Datuk nak balik mana ni, Datuk? Hafiz, Abang Batu, awak dah check IC eh? Dah. Okey, boleh lalu. Ganu, okey, hati-hati. Na, Ganu kita. Okey, Encik Iz. Kenapa dia bawa motor ni macam ni? Tangan ni. Awak ada lesen ke tak ni? Hei, dia lari. Kita kejar dia. Kejar. Orang ni buka ni. Ya Allah, kena buka kon dulu. Okey, kena buka kon. Okey. Allahu Akbar. Allah. Ni buka kon orang ni. Kita tak sempat buka kon. Kita kena pergi je terus. Allah. Alamak. Kita kena kejar Izwan tu. Alamak, macam mana ni? Salah masuk pula. Alamak. Salah masuk driver. Alamak. Okey. Orang kena gerak. Okey. Sempat ni. Okey, orang kena kejar si Izwan tu. Alamak, kita kena kejar. Dia larikan diri. Allah, kenapa banyak kereta pula ni? Mana si Izwan tu? Dah mara ke depan dah. Ha, mana dia? Ya Allah, mana dia? Mana dia? Oh, dia kat belakang dah. Kena tahan dah. Back. Oh, orang ni dah terlajak dah. Ha, nasib baiklah ada Tuan FIFA yang berjaya menahan. Dua tahanan kita berjaya tahan dalam Roblox, operasi Roblox kali ini. Yang tak ada lesen, mana dia? Mana dia? Degil, budak degil tadi. Mana? Mana dia? Ya Allah, ini dia. Ini dia, mereka dua. Okey, FIFA, kita tangkap dia orang berdua ni. Kita bawa dia ke HQ. Any unit. Oh, FIFA, kita ada ni kecemasan. Go to selatan. Someone need help. I repeat again. Please go to selatan. Oh, lama kita kena reverse. FIFA, reverse. Alright. Ini adalah kecemasan. Ada orang perlukan bantuan. Peronda eh. Oh, yelah. Balik kampung ni bahaya. Jadi, inilah tugasan orang ni dengan FIFA eh. Menjaga keamanan lebuh raya. Dekat mana? Manakah bantuan tu? Okay, orang ni dah nampak dah. Okay, di sini dia. Kita break dulu. Kereta ni nampak macam perlukan bantuan dekat sini. Kenapa dia duduk mencangkung tu? Ya Allah, FIFA. Kenapa dia duduk mencangkung? FIFA. Buat Roblox, FIFA. Kasih halang kereta supaya dia tak langgar Zulu. Encik, kenapa ni, encik?
Encik Zulu, tadi rasanya dia nak balik Kelantan. Encik tolong. Oh, mesti tayar pancit ni. Tayar pancit eh? Oh, tayar pancit. FIFA, boleh tolong tukarkan tayar? Orang ni buat roadblock sikit ni. Kita ni. Boleh eh? Terima kasih Tuan FIFA. Okey. Orang yang akan letak kon dekat sini sebagai tanda ada kecemasan di sini. Alright. Oh, nasib baiklah backup adik ni bantu. Okey. Ha, inilah tugasan peronda eh, peronda lebuh raya. Ha, nampak tak? Ada masalah tayar, bagi tahu, call je. Kami akan datang dengan secepat mungkin. Ha, change. Ha, siap dah tukar. Kecepuklah. Ha. Okey Encik Zulu. Siap. Terima kasih sama-sama. Encik Zulu, balik hati-hati ya. Kirim salam eh dekat Kelantan ya. Keluarga dekat Kelantan ya. Thank you Abang Keronda. Sama-sama. Sama-sama. Bye-bye. Bye-bye. Safe drive. Bye-bye. Oh, itu dia. Wah, seronok betul lah dapat membantu orang ni. FIFA, macam-macam kes. FIFA. Any unit online, please go to the north. There is an accident. FIFA, ada kemalangan. Pergi ke arah utara. Sekarang, I repeat again. Please go to the north. Sekarang, copy. Okay. Ya Allah, baru je nak relax, ronda-ronda. Sekali ada accident. Ya Allah, macam-macam yang berlaku semasa balik raya ni eh. Itulah orang kata kalau nak drive, kena beringat orang yang tersayang. Teruk ke accident ni? Ya Allah, harapnya tak teruk lah. Allahuakbar. FIFA, teruknya kereta tu. Sampai ke atas FIFA. Ya Allah. Ui, kereta tu terjatuh sendiri. Okey FIFA, kita kena tolong yang mana? Oh, Adib dah sampai. Adib, ya Allah, motor ni kenapa ni? Allah. Orang dia tersekat dengan kereta Rainbow kan, accident. Ah, tolong. Encik sabar encik, kereta tersepit ni. Kita akan tolong yang ini dulu. Ya Allah. Encik boleh keluar tak? Teruk ni kemalangan ni. Ah. Member tak dapat pergi. Allah sakit Yusuf. Yusuf duduk tepi, duduk tepi jalan sini. Okey, orang ni kena ni tahan ni. Kita takut kita laju-laju dalam. Ah, duduk tepi situ. Ya Allah. Ah, tolong Encik Hafiz. Encik Hafiz duduk sini, Encik Hafiz. Encik Batu, ya Allah. Duduk. Allah, ah buat kon letak kon. Ya Allah. Teruk gaya kereta ni. Allahuakbar, sayangnya kereta Lembu ni lah. Mahal ni. Allahuakbar. Okey, kita cuba soal siasat. Apa yang berlaku sebenarnya kan? Sekarang ni. You good semua okey? Mabuk, siapa mabuk? Okey, ada sesiapa saksi? Nampak macam mana? Macam punca kemalangan tu. Kereta mana dulu yang kemalangan? Boleh ceritakan siapa saksi? Ha? Huh? Ada saksi? Yang mana saksi? Kereta mana? Kereta warna kuning ni? Mamat ni mabuk! Parap ni mabuk! Amboi, parap! Apa ni? Raya-raya pun mabuk. Ya Allah, pakaian. Yang lain orang ni minta maaf. Kami daripada camp peronda minta maaf. Nanti kami akan call ambulance. Ambulance dah on the way. Awak, parap bangun. Rampas kereta Lembu dia. Bangun. Parap bangun. Bangun sekarang. Aduh, parap ni mabuk pula. Dia dah bawa kereta Lembu. Lembu ni, aduh. Tahan dia. Bawa ke HQ. Yang lain tunggu ambulans eh. Aduh, Pak Arab ni. You are under arrest for dangerous driving. Pak Arab. Bawa kereta ni. Okay, geledah kereta dia. Takut ada apa-apa barang terlarang. Okay, tengok monet dia ada apa-apa. Ada apa-apa tak FIFA? Ada? Ada banyak arak. Pak Arab ni. Masih checking. Tengok depan dia. Ada apa-apa tak barang terlarang? Mak ai, ada apa pula FIFA? Allahuakbar, banyaknya apa benda tu? Ah. Memang kena. Adib, boleh bawa dia ke HQ Adib? Ah, boleh bawa dia ke HQ? FIFA, rasanya kita ambulans lambat ni, kita kena bawa dia orang semua ke hospital dulu ni. Yang mana pesakit ni? Yang mana pesakit boleh tumpang orangi, encik orangi dengan encik FIFA boleh naik kereta eh? Sini cik. Ah, yang mana yang ni boleh naik kereta saya? Kita tengok Pak Arab ni kena tahan. Memalukan. Ish. Mentang-mentang dah raya. Pak Arab ni boleh naik kereta Pak Arab eh? Naik kereta dengan Adib.
Borak yang lain boleh naik kereta Encik FIFA ni. Encik FIFA akan bawa ke hospital. Okay, Pak Arab tu kita tengok. Pak Arab dah kena tahan dah sekarang tu. Pak Arab ni. Okay, ni yang lain yang mana tak ada, tak cukup, boleh naik kereta orang ni kat depan ni. Kat depan ni. Ya Allah, macam mana kereta orang ni boleh ke depan eh? Jauh betul orang ni parking tadi. Okay. Break, duduk. Eh, siapa duduk depan ni? Oh, not that. Ini bukan kereta orang ni. Aduh, salah lah. Lupa nombor plate. Maaf, tuan FIFA. Ni penting ni. Diorang semua cedera ni. Okay, Zulu boleh naik kereta saya. Boleh. Okay. Jom kita bawa ke hospital. Jom, FIFA. Okay, adik bawa tahan Pak Arab tu ke kat HQ, okay? Alright, jom. Kita tinggalkan ni. Abang, anak-anak. Ya Allah. Maafkan saya eh, saya. Kita akan bawa dia orang ke hospital. Alright, nak sampai dah. Ambulans tak dapat datang. Minta maaf ya guys, ambulans raya-raya ni biasalah ni. Okey, kita nak sampai hospital dah. Okey, dah sampai emergency. Encik boleh turun. Encik boleh turun. Ya, kereta biarlah tak parking. Nurse, sini nurse, ada kecemasan nurse. Nurse sini. Boleh masuk dalam, boleh masuk dalam. Masuk dalam semua. Allah, kesiannya sakit kepala. Allah, okey, dah masuk dah. Penat betul lah jadi camp ronda ni. Tak settle-settle lagi kerja ni. Okey, kita boleh berehat dululah sekarang ni. Boleh moreh sekejap lah. Okey, jom. FIFA, jom kita moreh dulu. FIFA, moreh dulu. Moreh dulu lah, jom. Allahu Akbar. Orang ni tengah jaga kat emergency lane sekarang. Orang ni dapat terima report. I got a report from citizen. There is a Lambo car driving dangerously. Any unit, please arrest him. Alamak, kena cari kereta Lambo. Warna apa ni? Lambo warna apa ni? Ya Allah. Okay, laju betul FIFA, terus dah sampai kat belakang. Okay, FIFA, jom. Kita terus kejar Lambo tu. Buka lampu. Buka lampu. Stage 1 ni bahaya ni. Stage 3 ni. Kecemasan ni. Kita kena tukar stage 3. Yuk, stage 2, stage 3. Berkelip-kelip. Mana Lambo ni? Ya Allah, FIFA, laju sikit FIFA. Betul-betul Lambo warna apa ni FIFA? Ya Allah, tak nampak bentuk Lambo ni. Ha, nampak macam berhenti dah tu. Ha. Berhenti. Allah. Game ronda orang yang terlanggar accident. Jahat punya kereta Lambo ni. Aish. Habis minyak dah tu. Belum habis minyak lagi. Ha, dah tak ada minyak tu, macam perlahan dia tu. Berhenti. Ya Allah. Kereta orang ni dah tak boleh buat apa dah tu. Dah accident kat sana. FIFA tumpang. Ya Allah, susah betul lah kejar kereta Rainbow ni. Okay. Go. Encik FIFA, go. Ya Allah. Susah betul nak kejar kereta Rainbow. Ha, ada roadblock kat depan tu. Mesti dia kena ni. Habis minyak pun. Blok dia. FIFA kejar dia. Ya Allah. Bahaya kena langgar kereta . Nasib baik tak kena langgar kereta warna biru tu. Ya Allah, penjenayah apa macam ni. Ya Allah, kejar dia. Uish. Bahaya betul lah. Dapat ke tak? Ya Allah. Orang ni tak dapat lagi laju ni. Dah berat dah ni badan orang ni. Ya Allah. Sebab makan tadi berbuka kan. Lepas tu kena main kejar-kejar pula. Penjenayah ni. Okay. Terima kasih semua orang-orang awam. Adib pula. Okay, terima kasih semua orang-orang awam. Ambil kau. Ha. Menyusahkan orang-orang. Okay, FIFA boleh bawa dia tahanan. Nampak. Tengok. Sampai kereta orang awam. Accident ni. Ya Allah. Semata-mata nak tangkap penjenayah yang berbahaya tu sampai aksiden. Ya Allah, kesian. Adalah kereta baru ni. Kereta raya ni. Aksiden tersangkut. Allah, buat apa kereta siapa ni? Terima kasih lah ya. Okey, sekarang ni terima kasih atas bantuan orang awam tadi. Kita berjaya menahan penjenayah yang berbahaya tadi, yang memandu secara berbahaya. Jadi sekarang ni kita konvoi balik raya. Walaupun camp ronda semalam tak cuti kan, tak dapat balik kampung malam,
kita balik raya pertama. Hai. Jujur kita konvoi orang awam. Nampak tak orang awam tadi? Nampak kita tumpangkan kereta yang accident tadi, kita tumpangkan. Kesian kereta Izwan dengan kereta Manjib tadi, kereta abang kucing ni. Accident semata-mata nak tangkap penjenayah. Jadi jomlah kita pasang lagu Balik Kampung. Wow, Balik Kampung. Jauh perjalanan, akhirnya sampai juga malam raya pertama sampai. Daripada pagi kita bertolak. Alhamdulillah. Ya Allah, baik betul lah rakyat Malaysia ni kan. Sampai juga. Ni kampung mak orang ini, ni rumah kampung orang ini. Assalamualaikum mak. Mak, ni abang dah balik ni. Abang orang ini dah balik ni. Mak. Mak. Oh, okay. Mak orang ini dia pergi beraya kat rumah orang lain. Tak apalah. Kita beraya kat sini lah. Kita bagi ucapan kat sini. Baiklah, itulah dia. Orang yang ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri kepada semua umat Islam di seluruh dunia. Orang yang juga ingin mengambil kesempatan, ingin memohon maaf andai kata orang yang ada terkasar bahasa, terguris hati kepada semua penonton dan terutamanya kepada yang pernah main dengan orang yang, kalau orang yang tak palau ke, orang yang tak perasan ke, chat ke, DM orang yang kat Instagram ke, orang yang minta maaf. Kita kosong-kosong ya. Jangan dendam-dendam ya. Okay semua, bye-bye. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.